Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua rakan-rakan sekalian. Saya Cikgu Edmund Xiao dan hari ini saya ingin buat satu perkongsian berkaitan dengan pengurusan fail penitia sekolah. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah sekadar satu perkongsian mengikut pengalaman saya. Oleh itu, tidak ada satu ketetapan yang menetapkan mesti ikut apa yang saya telah laksanakan di sekolah. Okey. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, kita pun tahu set-set fail penitia sekolah boleh dibeli di pasaran. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, adakah set-set fail penitia yang diberi di pasaran ia boleh melambangkan identiti sekolah? Okey. Jadi kita boleh fikir-fikirkan jawapannya. Seterusnya, kita akan melihat tiga kepentingan pengurusan fail penitia sekolah. Yang pertama, rekod dapat diperolehi dengan mudah dan cepat apabila diperlukan. Contohnya, apabila kita ada pelawat daripada PPD, JPN, KPM ataupun Nazir sekolah. Maklumat dan data yang mereka minta, kita dapat dengan mudah dan cepat sebab kita mempunyai sistem pengurusan penitia yang sistematik. Yang kedua, semua rekod dapat disimpan secara terurus dan juga sistematik. Jadi apa yang akan saya kongsikan nanti, setiap fail itu akan diberi satu nombor dan setiap nombor mempunyai satu tajuk. Setiap tajuk mempunyai pecahan dia supaya memudahkan fail itu disimpan secara teratur. Yang ketiga, sistem fail yang sistematik akan memudahkan pengurus ataupun pengganti mengambil alih tugas-tugas. Contohnya, apabila seorang ketua penitia tidak hadir pada hari tersebut kerana sakit ataupun menghadiri khusus, jadi penolong ketua penitia ataupun SU penitia boleh mendapatkan fail itu sebab fail itu telah disusun secara terurus dan sistematik. Rakan-rakan guru sekalian, langkah pertama ialah mengetahui senarai kandungan fail penitia mata pelajaran. Mengikut rujukan yang sedia ada, yang pertama adalah yang dicadangkan fail induk. Bermula daripada A, surat-surat perhubungan luar, sehinggalah E, ABM, kewangan penitia. Fail yang kedua yang dicadangkan adalah dokumen standard, curriculum dan pentafsiran DSKP yang sebelum ini ialah sukatan pelajaran. Okay. Fail yang ketiga yang berkaitan dengan mesyuarat penitia. Dalam fail ini, kita boleh masukkan semua notis ataupun memo panggilan mesyuarat daripada A sampailah F, maklum balas mesyuarat. Rakan-rakan guru sekalian, fail yang keempat yang dicadangkan ialah fail program kecemerlangan. Jadi semua plan strategik, laporan-laporan program, program perkembangan staf dan kajian tindakan jika ada adalah di bawah fail program kecemerlangan. Fail yang kelima yang dicadangkan ialah berkaitan dengan peperiksaan daripada jadual waktu sehinggalah postmortem. Okey, kita merangkumi dalam fail peperiksaan. Yang keenam, penyelaan ataupun pencerapan. Okey, jadual penyelaan, borang dan juga laporan kekuatan dan kelemahan. Okay, berada di bawah pencerapan. Fail yang ketujuh yang dicadangkan berkaitan dengan penyemakan buku latihan murid. Jadi dalam ini kita masukkan jadual semakan, borang penyemakan, laporan kekuatan dan kelemahan. Fail yang kelapan yang dicadangkan adalah aktiviti koakademik. Okay, surat menyurat, aktiviti tahunan, laporan aktiviti. Seterusnya, fail yang ke-9
berkaitan dengan Beng Soalan. Dan file yang ke-10 adalah maklumat guru. Oke, jadwal waktu persendirian, maklumat asas, akademik, sijil-sijil penyertaan. Oke, semua ini kita masukkan ke dalam file maklumat guru. Rekan-rekan guru sekalian, selepas kita mengenal pasti apakah kandungan dalam file penitia pelajaran, maka langkah yang kedua adalah kita perlu membezakan file-file mengikut warna. Okey, jadi sesebuah sekolah mempunyai bilangan penitia yang berlainan. Okey, contohnya di sekolah saya mempunyai 13 penitia mata pelajaran. Maka saya menggunakan 13 jenis warna yang berbeza. Dan ini akan membantu membezakan setiap penitia mengikut warna yang berlainan. Langkah yang ketiga, apabila kita sudah dapat fail putih, maka kita perlu sediakan kandungan tulang fail. Okey, kita biasakan dengan logo sekolah, logo KPM ataupun logo TS25 bagi sekolah yang telah melaksanakan program transformasi sekolah. Okey, selepas itu diikuti dengan nama sekolah. Okey. Seterusnya, nah inilah nombor fail yang saya letak. Fail ini adalah nombor 2 berkaitan dengan DSKP. Fail ini untuk penitia bahasa Melayu. Dan di bawah DSKP, tajuk besar, saya pecahkan kepada A, B, C, D. Jadi, daripada fail tulang, kita dapat dengan jelas apakah kandungan. Okey. Dalam fail yang nombor 2 yang berkaitan dengan DSKP. Dan ini saya menggunakan untuk penitia bahasa Melayu, saya menggunakan warna kuning. Rekan-rekan guru sekalian, inilah contoh-contoh fail tulang yang telah saya hasilkan untuk sekolah saya. Yang pertama berkaitan dengan fail induk. Yang kedua DSKP. Ketiga mesyuarat penitia. Keempat, program kecemerlangan. Yang kelima, peperiksaan. Yang keenam, penyelian ataupun pencerapan. Maka dengan susunan nombor 1 hingga 6, maka jelas nampak fail ini lebih tersusun dan setiap fail ini mempunyai pecahan tajuk yang lebih kecil. Maka kita tahu untuk data ini kita perlu simpan fail yang ke berapa. Nanti fail ini kita susun mengikut nombor dan dia kelihatan lebih teratur dan sistematik. Begitu juga dengan fail yang nombor 7 yang berkaitan dengan penyimakan buku latihan. Yang ke-8, aktiviti koakademik. Yang ke-9, bank soalan. Dan ke-10, maklumat guru. Maka kita susun 1 hingga ke-10, maka fail ini akan disusun dengan sistematik dan teratur. Langkah yang seterusnya ialah kita perlu menyediakan kandungan muka depan fail. Jadi kandungan muka depan fail sama dengan kandungan tulang fail yang tadi, bermula dengan logo sekolah, nama sekolah dan seterusnya. Mungkin beberapa perkara yang boleh diberi perhatian ialah, satu, perkataan yang digunakan dengan latar perlu bersesuaian. Perkataan mesti terang. Okey. Yang kedua, unsur-unsur ataupun identiti sekolah boleh dimasukkan ke dalam muka depan ini mengikut kreativiti sekolah. Yang ketiga, gambar-gambar ataupun lukisan yang digunakan perlu bersesuaian dan janganlah terlalu banyak berbunga-bunga. Selepas kita menyediakan tulang fail dan juga muka depan fail, kita boleh menyediakan satu lagi ialah kandungan ataupun senarai semak fail. Jadi ini kita boleh letak di dalam fail dan letak di paling atas sekali. Ini dapat membantu kita menyemak. Okey, apabila kita mencari maklumat di dalam fail. Rakan-rakan guru, inilah gambar sebelum dan selepas pengurusan fail di sekolah saya.
Jadi kalau kita lihat sebelum, okay, sebelum tidak mempunyai nombor dan hanya mempunyai tajuk besar. Jadi kalau tidak ada nombor, mungkin guru-guru yang ambil kemudian letak balik, dia tidak ikut susunan. Jadi selepas itu, selepas mengemas kini file, maka setiap file itu mempunyai nombor tersendiri, 1 hingga 10. Maka bila kita ambil ataupun letak balik, kita dapat mengikut nombor. Jadi secara langsung dia akan membantu kita menyusun file kita secara teratur. Dan setiap file itu mempunyai tajuk kecil. Dan ini memudahkan kita mencari ataupun menyimpan, okay, maklumat yang kita perlu. Gambar seterusnya menunjukkan sebelum dan selepas penambahbaikan pengurusan penitia di sekolah saya. Jadi di sekolah saya mempunyai 13 penitia dan 13 penitia menggunakan warna yang berlainan. Oleh itu, warna telah membantu kita membezakan penitia. Okay? Kemudian setiap penitia mempunyai 10 buah fail masing-masing. Jadi ini adalah nampak lebih teratur, kemas dan lebih sistematik. Rakan-rakan guru yang dihormati, inilah sedikit perkongsian saya berkaitan dengan pengurusan fail mata pelajaran di sekolah saya. Saya berharap perkongsian ini dapat membawa sedikit manfaat kepada semua, dan sekiranya ada kata-kata yang silap, mohon dimaafkan. Sekali lagi, ini adalah sekadar perkongsian dan tidak ada ketetapan, okay? Mesti ikut apa yang telah saya laksanakan. Semua sekolah boleh menghasilkan, okay, sesuatu yang lebih baik berdasarkan kepada kreativiti sekolah. Okay, kita akan jumpa lagi dalam perkongsian yang lain. Sekian, terima kasih.